Seterusnya peletakan jawatan Tengku Mahkota Johor, Tengku Ismail Sultan Ibrahim sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor, PBNJ, turut mendapat perhatian Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, Sultan Ahmad Shah, sambil mengharapkan Tengku Ismail mengubah keputusannya. Baginda bertitah sejak menerajui PBNJ, TMJ diterima baik peminat bola sepak Johor. Rasa dukacita lah. Mudah-mudahan saya berharap Tengku Johor give a second thought about it. Because I think they need him. Kita tengok peminat Tengku Mahkota jadi Presiden, kedatangan peminat-peminat sokan di Johor meningkat. Sangatlah menggalakkan. Titah baginda TMJ harus bersedia mematuhi undang-undang Badan Induk Bola Sepak Tanah Air jika ingin membabitkan diri dalam pengurusan sukan berkenaan. Kita tak boleh lari daripada undang-undang. Bila kita sanggup berkhidmat, tapi apa juga jawatan, kita mempunyai satu undang-undang, rules of association. Jadi kita kena ikut lah. If we go wrong, because nobody is above the law in Malaysia. Nobody is exempted from action taken against them if they commit. Baginda bertitah demikian selepas menyempurnakan Majlis Anugerah Persekutuan Bola Sepak ASEAN di Kuantan, Pahang pada Rabu. Tunku Ismail pada Rabu mengumumkan peletakan jawatan selaku Presiden PBNJ. Keputusan itu dibuat selepas baginda berasakan kedudukan selaku Tengku Mahkota Johor menyukarkan baginda untuk menjalankan tugas sebagai Presiden PBNJ yang sentiasa terikat dengan undang-undang FAM. Namun baginda akan kekal sebagai penaung PBNJ.